Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni kita akan continue untuk SolidWorks lah. Eh. Okay, so untuk ni file uh, new and then part eh. Ambil part. Okay. Semua dapat skrin ni? Eh? Dapat sir. Yeah, dapat. dapat eh. eh. Okay, good. So, respon eh, pada saya. Okay, untuk yang first ni saya nak ajar Uh, kita pakai yang first sketch saja eh. Sketch punya features lah. Okay. So contoh kita lukis pada front plane eh. So ini adalah yang sebelah tepi ni kalau you nampak uh, dekat sebelah tepi ada history, sensors, annotation. Bila kita dah buka ni, kita ada front, top dengan right plane eh. So kita belajar sketch dulu. So, kita ambil je uh, salah satu plane. Okay yang ni adalah front plane. So bila awak klik saja pada plane ni, awak move ke cursor ataupun awak right click, awak akan nampak sketch uh, mata which show yang ni zoom to selection, yang ni normal tu. So kita ambil sketch. Hari ni kita belajar betul-betul sketch dulu eh. Okay. Boleh nampak eh. Saya zoomkan dia besar sikit. Okay. Okay. Okey, yang uh, paksi merah ni kena nampak ni, ini adalah point kosong-kosong lah kita reference eh. Okey, kemudian kita klik sketch. Ini untuk main sketch saja eh. Kita main sketch, kita tengok eh. So dekat sini ada exit sketch, yang ni ada smart dimension. Yang ni untuk kita bagi dimension lah. Ada macam-macam jenis dimension. Yang ni adalah command seperti mana dekat uh, AutoCAD lah. Line, circle eh. Sama macam AutoCAD. Dia tak tak ada, uh, tak jauh beza pun eh. Kalau awak klik ada drop down dia ada pilihan dia lah untuk awak ni. Uh, pilih eh macam ni. Uh, partial, ellipse, parabola semua eh. Yang ni spline. Okay. So yang ni trim entities. Sama macam solidworks. Eh sama macam AutoCAD. Ni convert entities, offset, mirror eh. Okay kita cuba lukis dulu satu eh. Contoh kita lukis. Okay, petak kita boleh lukis pakai petak pun boleh macam ni. Nak pakai ni pun boleh, line pun boleh. Contoh kalau kita ambil line, kita lukis daripada titik ni ke sini. Uh, dia akan sambung. Sama saja, eh? dia akan detect the point lah. Contoh kalau kita lukis petak dulu. Okay, dah settle saja lukis. Awak boleh kalau nak cepat lukis, boleh tekan escape ataupun tekan right ni lah. Kalau sepatutnya kita tekan right lah. Kalau kita tekan escape pun boleh. So dia terus ni. Okay. Dah lukis peta. tak? Dah lukis peta. Dah saya dah dah dah. Okay. Awak tengok eh. Awak tengok uh, line ni jadi hitam. Ada yang hitam ada yang biru. Kenapa ada hitam ada yang biru? Siapa nak try? Ada yang tak define lagi dimension dia. Okay, kenapa line yang tegak dengan uh, uh, horizontal tu dia hitam? Kenapa dia hitam? Siapa nak try? Saya bagi awak betul-betul faham eh. Okay, dia, dia hitam sebab kita dah pergi uh, draw tadi daripada point kosong-kosong. Okay, awak tengok eh. Kalau saya uh, draw saya tak draw daripada titik kosong-kosong. Awak tak perlu padam pun tak apa lukisan awak tu. Okay, contoh saya draw dari sini ya. Eh. Okay, saya draw tak kena pada kosong-kosong. Okay, semua line ni biru kan? Betul? Okay, biru ni maksud dia dia tidak fully define lagi. Okay, dia tidak fully define. Fully define ni awak kena define dia terhadap titik kosong-kosong ni. Okey, so kalau saya lukis balik seperti mana yang awak lukis tadi, bila kita lukis petak tadi. Okey. Okey, macam ni dia dah mark kepada titik kosong-kosong. Okey, so kita kena bagi dia dimension, smart dimension. Uh, lukis saja contoh letak sini 70. Bila awak letak sini 70, tengok line yang sebelah sini dia dah hitam. Okey, dia dah hitam ni, maksud dia apa? Dah hitam ni. Ah dia? Di ha, dia dah fully constrain eh, dia dah full constrain eh. Kalau awak tekan dekat hitam ni line ni, awak nak tarik dia tak boleh. Nampak? Awak tarik tak boleh. Awak tekan, awak hold, awak tarik tak boleh. Tapi kalau awak tekan kat biru yang atas ni, awak tarik dia, dia masih boleh, nampak? Dia masih boleh gerak. Sebab apa? Sebab kita belum full define dia lagi eh. So kalau kita define dia macam ni kita define dia kepada dimension yang tepi ni. Contoh kita buat dia adalah 50. Ha, so dia semua adalah dah hitam lah. Okay macam mana nak ubah dimension? Nak ubah dimension just double click pada value ni. Awak boleh ubah kalau awak nak 40 contoh. klik je lah tukar 40 dia akan tukar. Okay. Ini untuk sketch ya. Eh. Hari ni saya cuba ajar, uh, saya ajar slow-slow untuk dapatkan macam mana awak sketch. Okay. Bila kita sketch macam ni, uh, contoh, awak nampak tak? Uh, bila kita lukis macam ni, kalau kita ada objek yang contoh ada dua bulatan yang macam semalam tu, bila kita lukis macam ni, kita pad dia jadi dia jadi satu pad betul tak? Contoh saya tunjuk eh, okay, bila kita dah lukis petak ni, kita exit sketch. Kalau awak tak tekan exit sketch ni pun tak apa. Nampak tak exit sketch kat tepi ni? kalau awak tak perlu tekan pun tak apa kalau awak tekan features awak tekan extruded boss pun dia akan terus extrude okey okey so bila saya nak tunjuk dia punya kelainan je saya tak extrude lagi boleh follow tak boleh follow kalau saya boleh laju je, boleh je okay. boleh je aa, boleh aa je. Kalau, kalau, mm -hmm. saya, kalau saya laju stopkan saya eh okey bila kita extrude ni 10 dia dia akan extrude ni sebagai satu lukisan petak ni je lah box ni je lah okey yang dekat ni from sketch plane ni daripada plane yang kita lukis. Kalau kita kata offset dia akan offset daripada plane tadi. Eh contoh plane tu dekat situ kalau kita pilih offset kita kena masukkan berapa kita nak offset. Contoh kalau kita masukkan 5 aa, dia akan awak nampak plane yang awak lukis tadi yang belakang ni yang warna grey. Tapi dia pad kan ke depan sikit 5mm. Aa, itu function offset eh. Aa, dan yang lain lah. Kalau yang vertex apa semua So kita ambil uh, sketch plane saja. Okay. Yang blind semua ni awak boleh explore. Yang ni up to surface. Kena ada surface yang lain lah. Baru kita boleh ni lah. Okay. Yang ni adalah distance dia. Yang ni direction. Second direction ke sebelah sana. Kalau 15, ah 15 lah. Second direction. Kalau kita lukis plane tu tengah-tengah eh. Okay. So saya offkan ni dulu. Cuma saya nak tunjuk kat awak beza. Okay. Yang ini satu sketch. Bila kita buat petak, kita uh, akan dapat extrude dia macam ni. Saya nak tunjuk perbezaan je. Tapi apa jadi kalau awak tekan ni balik, awak up, awak edit sketch balik. awak edit sketch. Awak edit sketch. Bila kita nak tambah lubang, kita boleh buat dua proses betul tak? Kita boleh buat kotak tadi, lepas tu kita boleh lukis bulat, lepas tu kita extrude cut. Betul tak? Betul sel. Okey, tapi kita juga boleh buat satu step saja. Contoh kita lukis satu bulatan. Nah, cuba awak lukis satu bulatan kat tengah-tengah ni. Okey, awak lukis satu bulatan, cuba bagi dia full constraint. Full constraint awak kena dimensionkan bulatan ni kepada titik kosong-kosong. Contoh awak buat dia adalah 35. Aha, x dia 35, y dia uh, 20 contoh. Okey and then bagi dia punya diameter dia 25. Ha, bila dia bulat hitam, dia dah full constraint lah. Okay. Okay. Apa akan jadi kalau awak extrude pad yang ni pula? Extruded boss yang ni. Oh nampak? Dia jadi apa tengah tu? Tengah tu dia jadi apa? Lubang sir. Ah ha, lubang. Daripada dua step tadi, kalau awak buat cara yang uh, amatur buat, awak akan lukis kotak, awak akan uh, awak extrude pad, lepas tu awak akan lukis pula atas tu, lukis dua bulat, lepas tu awak akan extrude cut, uh, dia akan jadi dua step lah. Tak ada beza pun eh. Cuma beza cepat dan lambat saja. Uh, uh, macam mana awak plan sketch tu. Kalau macam ni pun still awak akan dapat dia punya box. Dia akan nampak <tuk> macam ni. Okay. okay. Faham tak yang first ni? Untuk ni. Faham. Saya just nak tunjukkan uh, saya just nak tunjukkan macam mana sketch awak sebenarnya boleh uh, shapekan benda tu. Okey. Bila awak dah ada yang ni adalah boss yang pertama eh. Boss yang pertama. Okey kalau tiba-tiba awak silap. Uh, so saya silap rasa dia punya ketebalan box ni bukan sepuluh lah. Dua puluh. Okey. Awak klik boss ni right click awak pergi dekat edit feature. Edit feature ni dia akan buka balik awak punya dialog ni. Okay, so awak boleh tukar kat sini 20. Contoh, 20. Then dia akan jadi 20 lah. Dia akan update. Okay, tapi bukan semua kalau macam awak dah ada satu tree yang panjang, nanti awak akan nampak lah. Bukan semua kalau awak ada tree yang panjang, awak akan nampak dia punya what we call, awak boleh edit macam tu saja sebab nanti dia akan ada efek kepada yang lain lah. Okey, bila awak nak edit sketch dia, awak pergi kepada sketch ni, awak klik edit sketch, dia akan dia akan buka lah. Sketch ni, uh, contoh, awak nak tambah lagi sketch. Okey, kita tambah lagi sketch pada benda ni eh. Okey, contoh, saya buat uh, semalam, saya ada tunjuk fillet, betul tak? Saya ada tunjuk fillet. Ada. Uh, kan, ada. tapi tapi yang itu adalah fillet pada Uh, dia dah jadi 3D. Okey, awak boleh juga buat fillet masa dia 2D. Okey, cara dia awak tengok kat sini. Ni ada function fillet kan, sketch fillet. Awak ambil dia. Contoh awak masukkan radius dia 10 mm sini eh. Okey. Bila kita buat solid work, benda yang kita kena selalu tengok adalah dialog box dekat tepi ni. Uh, dia tanya kita entities to fillet. Ah uh, yang ni berapa radius fillet. Okey. Contoh entities to fillet ni adalah pertemuan dia punya corner tu. Okey, dalam ni contoh kita buat 10 uh, jari dia 10, kita select yang ni, kita select yang ni. Awak nampak? Nampak? Awak nampak bila awak select dua tu, dia jadi fillet. Nampak tak? Nampak, nampak. Okey, uh, bila awak select yang tu dia jadi yang tu, awak select yang ni dengan yang ni dia jadi yang ni. Awak select yang ni dengan yang ni dia jadi sebelah sini. Awak select yang ni dengan yang sini dia jadi sini. Bila awak klik right dia akan jadi fillet. Okay. Lepas tu awak klik right and then awak klik exit. Ha. Dia terus jadi macam mana awak buat 3D ni. Okay. Bendanya bila kita buat solid work uh, biasanya uh, orang yang buat part design ni, dia ada macam-macam style orang lukis. Sebab tu saya kata, bila kita buat kotak dulu, bila kita buat kotak dulu, last kali baru, baru kita delete fillet tu, dia tidak akan mengganggu sketch. Eh, dia tidak akan mengganggu sketch. Uh, kalau melainkan, tapi kalau kita buat fillet tu di tengah-tengah, maksud saya dekat boss extrude, lepas tu ada lagi yang bawah, lepas tu tengah-tengah tu ada fillet. Nanti bila kita delete fillet tu, dia akan effected yang lain. Uh, ha, tree kita jadi tak konsisten. So kebanyakan orang yang buat part design ni dia buat fillet apa semua ni last kali lah. Ha, tapi kalau awak nak buat pun dekat sketch pun boleh. Just saya nak tunjukkan function sketch ni ada fillet. Okay. So kita lukis lagi pada satu ni. Tak apa kita main pada satu ni je dulu. Kita sketch. Okay. Kita cuba pula pakai function uh, macam trim ni semua awak tahu eh. Trim eh. So kalau macam kita ada dua line ni kita masih lagi lukis atas plane ni. Contoh kita ada dua line. Eh. So kalau kita ada dua line contoh kalau kita nak tunjuk untuk trim. So trim entities. Ah nampak eh dia potong. Sama je macam dulu eh. Dia akan potong. Ah eh dia potong. Tu trim lah power trim corner trim eh semua ni sama macam kita buat AutoCAD lah. Okey. Aha, delete ini saya just tunjuk. Okey, bila mirror entities macam semalam, okey, dalam solid work eh, dalam AutoCAD kita ada construction line, yang ni kita pakai center line. Eh, center line, contoh awak buat satu reference line kat sini. Saya selalu pakai kan, saya selalu pakai reference line lah untuk mudah saya nak buat uh, mirror ke apa-apa ke dia akan detect terus eh. Okey, contoh kalau kita lukis, ambil spline ni. Contoh eh, ambil spline. Ambil spline. Spline ni kita boleh lukis lah macam mana bentuk kita nak. Ha, uh, shape. Uh, contoh je eh. Nak tunjukkan function spline. Okay jadi satu spline. Okay right. Spline ni nak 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 dimension dia complicated sikit. Uh, banyak point nak kena constrain kan lah. Saya tak constrain kan. Just saya nak tunjuk function dia macam mana awak nak mirror eh. So bila pilih mirror. Awak pilih mirror entities to mirror. Apa yang awak nak mirror. Sekarang saya nak mirrorkan spline ni. Saya select dia. Okay. Mirror about ni adalah paksi yang awak nak mirror dia. So saya nak mirrorkan dia kepada sini. So dia akan copy ke sini eh. Dia akan copy and then write. Tu kita akan keluar. Kita akan keluar. Ha dia jadi macam tu. Okay. Ha. Eh. Ini kita edit pada satu sketch. Just saya nak tunjuk lah. Okay. Boleh follow tak setakat ni? Ada soalan? Saya nak slow-slow. Betul-betul saya nak ajar ni eh. Bagi faham dulu awak sketch. Bagi faham dulu semua benda lah. Boleh tak? Boleh. Ada soalan Boleh. tak? Boleh sir. Boleh? Okay. Saya, saya, saya delete spline tadi eh. Saya tak nak spline ni. Okay. Sebab nanti saya nak tunjuk yang lain eh. Okay, so saya dah delete. Saya nak edit sketch. Okay, yang ni dah satu paksi yang lain lah. Dalam ni juga ada chamfer. Bagi saya, fillet dengan chamfer ni awak buat masa dia dah 3D saja. Eh, okay kalau awak nak buat semi circle, awak boleh tengok kat sini center point arc. Kalau awak klik pada center point sini, contoh awak nak buat separuh bulatan saja. Okay, saya, ni saya nak cuba lukis satu separuh bulatan. Saya klik satu line sini, saya klik satu line sini sampai bertemu dekat sini. Okey, okey. Kemudian saya buat lagi satu separuh bulatan dekat sini, center dia juga sampai sini, sampai sini, sampai sini. Okey. Lepas tu uh, apa? Awak nak contoh awak nak yang kedua ni, dia sama dengan ni, eh? macam saya buat constraint semalam. Okey, awak klik yang ni, awak right click, uh, hold click control, klik yang ni, dia akan keluar relation lah. Ah uh, eh, dia akan keluar relation, awak boleh letak dia equal. So dia akan sama. Dia akan sama dengan yang belah belakang tu. And then awak akan klik dia right. Okey, bila kita lukis ah uh, yang kedua lah. Okey, bila kita ada macam ni eh bila kita ada macam ni uh, sekejap saya nak tunjuk macam mana awak dia jadi bentuk lain eh so saya undo balik undo awak control z saja okey undo dulu okey kita keluar dulu sketch okey ini habis yang pertama saya cuba ajar okey kita klik yang atas ni sekarang ni kita nak lukis atas permukaan ni okey klik atas permukaan ni keluar ni pilih sketch pilih sketch tekan spacebar pilih normal tu Awak sekarang berada di atas plane yang ni. Atas surface yang ni eh. Okay. Bila atas surface awak sketch dulu. Saya biasa sketch saya gunakan. Saya suka guna center, center line lah. Okay. Escape. Kemudian tukar. Banyak-banyak -banyak guna escape lah kalau tak perlu ni eh. Nak cepat gunakan escape lah. Okay. Dia akan mark situ center point. Okay. Awak ambil tadi center point up. Pergi kepada titik bulatan ni. Awak lukis satu bulat. Eh sorry. Sorry saya ambil ni. Tekan yang ni. Saya pergi kepada line ni. Okay. Then saya pusing dia. Pusing untuk dapatkan separuh bulatan ni sampai dia bertemu. Okay. Kemudian saya nak dia punya line yang satu lagi eh. Saya juga pakai yang ni. Okay. Ini awak lukis sama dia sampai sini. Okay. Dan saya nak line yang kedua ni. Line yang kedua ni sama dengan line ni. So klik line ni. Tekan control. Tekan bulat ni. Dia akan keluar add relation eh. Add relation saya adalah equal. So dia sama. Kemudian saya klik right. Okay. So bila saya dah equalkan dia. Nampak tak line dia jadi hitam. Nampak tak? Tadi dia biru kan? Kan? Nampak saya. Nampak eh? Okay. Dia jadi hitam tu maksudnya dia dah full constraint. Dia dah ikut yang belakang tu. Okay. Boleh tak kita, okay yang ni kita belum bagi dimension eh. Sekejap kita bagi dia dimension yang circle lah. Kita bagi dia smart dimension. Kita bagi dimension. Contoh R dia adalah uh, 15. R dia 15. Okay right. Okay sekarang ni boleh tak kita pad ni? kita nak extrude ah uh, kita nak extrude boss ni boleh tak dah boleh tak kita nak extrude boss ni ah ha. boleh tak kita extrude boss boleh boleh tak boleh ke sebab ah ha, kenapa dia tak, dia boleh? tak boleh sebab dia tak jadi bentuk tertutup lagi Ah betul. Sebab dia tak tertutup lagi. Awak nampak ni? Dia tak tertutup lagi atas ni eh. So ambil sketch, lukis line saja ya. Eh. Sambungkan line ni ke line ni and then sambungkan line ni ke line ni. Ah bila dia dah highlight tu, ah, baru dia jadi satu zone yang tutup. Okay, very good. Okay, so lepas tu kita dah dapat satu bentuk ni. Kita featureskan dia, kita extruded boss. Kita extrudekan dia ke atas contoh macam ni eh. Okay. Kita naikkan dia 15. Okay. Uh, kita ambil dia 15. Then kita tekan right. Okay. Then kita dapat shape yang ni. Betul tak? Okay. Semua dapat tak? Saya tunggu. Semua dapat? Dapat, sir. Dapat, dapat. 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 Siapa yang tak dapat? Siapa yang tak dapat? Saya tunggu dulu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Uh, cuba dapatkan dulu. Okey saya tunggu Boleh so, right, so. Boleh Boleh saya teruskan boleh saya. Okay, alright. Okay, sekejap saya save sekejap. Saya save eh nanti hilang pula. Sekejap eh. Okay, so saya nak tunjuk lagi satu fungsi. Kita sketch atas ni juga lagi. Kita sketch. Uh, space Spacebar, kita tekan up. Okay, sekarang ni saya nak lukis yang belah sini pula. Uh, belah sini pula. Okay. So saya buat dia punya center line. Bagi memudahkan saya, saya buat dia punya center line. Okay. Center line, okay. Sekarang ni saya nak line ni. Nampak ni? Line ni. Saya nak yang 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 saya highlight ni. Nampak ni? Ah ha, eh? Tapi saya malas lah nak lukis dia. Saya tak nak lukis. Boleh eh? Awak tak nak lukis boleh? Ah, ha, awak ambil macam ni lah. Ha? Awak klik yang ni. Kemudian awak klik convert entities. Ha, dia terus convertkan line ni untuk awak. Okey. Bila lagi satu, kalau awak nak offset entities, awak nak dia sama juga, awak pun boleh buat. Awak offset entities, awak klik offset entities. Ya eh, awak select dulu line dia. Contoh awak select oh, line oh. awak select line ni our offset entities yang ni 10 mm. 10 mm ni dia jauh sangat. Dia offset 10. Jauh sangat eh. Cuba awak letak dia 5 sahaja. Ha, uh, ke situ nampak? 5 eh. Ha, uh, dia tak payah lukis pun boleh. Offset ni saya nak tunjuk function offset. So dia pergi offsetkan line yang tadi ke ni dapat 10, dapat satu uh, Ha, dah jadi. Satu lagi line 10 uh, 5 mm. Ya? Yeah? Ni plane mana tau? No? Plane, plane, ma plane mana pula ya, lah. Ya. Belah sana ke belah luar? Hai, hang ni. Hang ni, <laughs> ni ni, ni dah sampai Pinang dah. Hang baru nak jalan ni lah ke mana oh, ni? Oh, luar okay. ha, ni ni. Okay. ni. Pinang ni. Haa, select atas ni. Klik sketch ha. eh. So, out eh. Saya buat sekali lagi eh. Okay. Mula-mula saya nak tunjuk tadi function awak nak uh, tak perlu lukis. Awak nak shape yang sama. Just click line ni. Klik convert entities. Dia terus convertkan line tu. Okay. Kemudian awak nak offset entities, awak klik line ni, awak klik offset. Dia akan detect line ni, dia akan pergi ke sebelah sana. Kalau awak kata yang ni dia pergi ke sebelah sana 5mm. Kalau awak nak dia sebelah dalam, awak klik reverse. Ha, dia masuk belah dalam. Eh, dia masuk belah dalam. Pun boleh, tak ada masalah. Ha, eh. Kalau macam ni saya nak bagi dia tak nak reverse, saya nak dia sebelah sana lah. Okay dan awak klik right. Dan awak dapat dah dua line. Okay, dia masih belum tertutup. Okay, contoh kita buat yang ada angle sikit. Cuba buat line daripada pusat bulatan ni ke sana. Uh, sampai dia bertemu dengan line ni. Okay. Escape. Kemudian bagi dia dimension sikit. Yang ni ke sini angle dia contoh adalah 25. Uh, dia terus hitam eh. So dia jadi 25. Okay. Nampak? Okay. So, right. And then awak pun boleh buat uh, satu line center line di tengah ni. Kalau nak mirror, kalau tak nak lukis awak mirrorkan saja. Okay. Guna function mirror entities. Select line ni. Mirrorkan ke sini. Dapat dua line. Kemudian cuba awak trim. Yang ni dah tertutup ke belum? Shape kita ni dah tertutup ke belum? belum belum eh sebab dia ada line lebih kat luar ni kan kan okey cuba trim cuba trim dia buang line tu aha trim yang ni ke sini okey bawah pun trim yang ni ke sini trim line ni ke sini ah sampai dia jadi satu bentuk ah tapi bentuk ni dia lebih ni dia masuk dalam ni eh so kita tak nak kita nak yang luar ni saja kita trim lagi yang ni ke sini yang ni ke sini Eh, sekejap eh Okay uh, Sepatutnya dia trim yang ni ke sini Eh, silap dia tak klik Okay, trim yang ni ke sini Oh, dia jadi power trim tu Sekejap eh Trim atletis yang ni ke sini Okay, kalau macam ni Awak tengok dia dah trim yang kat luar kan Tak ada masalah Awak hanya perlu delete yang ni Awak dah dapat point ni. Awak lukis saja line. Awak lukis line. Ha. Okay. Dia dah jadi satu bentuk. Which is uh, 25 degrees lah. Kepada ni lah. Ha. Macam ni kenapa dia biru? Sebab kita belum full constrain dia lagi lah. Kita boleh constrain kan dia. Kita buat dimension. Uh, Dimensionkan point ni. Titik ni ke sini. Contoh. Uh, eh. Kita boleh bagi dia dimension. Uh, letak je. Uh, terus ambil je. Ya, yang ni pun kita boleh uh, dimensionkan dia. Pakai saja. Uh, dia terus jadi hitam eh. Buat dia adalah concentric kepada tu dan kita dah bagi dia distance. Then saya dapat shape yang ada 25 uh, angle macam ni ke sini. Okay. Then kita klik uh, dah siap lukis. Dah siap dah lukis ni? Siap tak? Ya, ya, Okay, okay. Saya tunggu, saya tunggu. Tak ada tak dah saya okay, tunggu kejap. Yang ni kita try buat cut pula. Ah uh, okey saya boleh dah. Alright, okey. So kita nak cut, kita klik features, sekarang ni kita pakai extruded cut pula Untuk potong eh, kita pakai extruded cut. Okey, ada shape ni. Ah nampak tu? Ah nampak eh? Okey, dia nak potong. Kali ni kita nak potong eh. Okey, yang ini dia tak sampai bawah. Betul. Dia tak sampai bawah sebab kita bagi dia distance untuk dia cut tu adalah 15mm. Okay. Kalau kita nak sampai ke bawah ni kita ada dua pilihan. Satu through all dia akan potong semua. Aa, nampak through all dia akan potong semua. Kalau kita up to next pun dia akan potong semua sebab dia detect yang ni adalah next surface. Kalau kita pilih up to surface kita kena define dekat warna pink ni mana surface dia. Uh, dia akan sampai juga dekat situ. Okay. Uh, uh, itulah tiga kalau kita nak semua eh. Okay. Macam blind ni dah ni. Okay cuba kita buat uh, up to next. Sama je lah, awak nak buat through all ke up to next. Nanti saya nak dia potong semua. Then click right. Uh, so dia dah potong. Pam. Jadi macam ni eh. Cuba potong dulu. Boleh? Okay. Alright. So bila kita dah uh, jadi macam ni cuba kita lukis dekat plane lain pula eh. Okay. Sekarang saya tunjukkan tadi kita lukis front kan. So cuba kita klik right plane. Okay. Sekarang kalau kita tengok right plane kita dia berada dekat belah sini. Nampak? Dia sentuh dengan surface ni eh. Okay. Uh, macam mana kita nak lukis kat sini? Kalau kita nak lukis belah sini yang warna biru tu uh, pilih plane tu lepas tu tekan sketch. Okey, boleh tak kita pakai plane ni saja? Kalau kita tak nak lukis kat sini, boleh tak? Macam mana sana? Boleh tak kita pakai kita lukis dekat right plane ni, dekat belah sini tapi kita nak buat dia punya shape tu dekat sini. Boleh tak? Uh, tak kot. tak. Tak. Tak boleh tak boleh. Ha? Kena offset eh ke apa? Ah, ha. dia boleh. Dia boleh kita nak lukis belah sini tapi kita lukis dekat right plane. Dia boleh je. Uh, okay. Cuba saya tengok. Uh, saya tunjukkan satu eh. Okay. Kita lukis dekat right plane. Contoh eh. Kita lukiskan right plane ni. Kita sketch. Satu. Right plane. Kita up. Kita akan nampak belah sana eh. Dia belah sana. Okay. Kalau awak tengok ni. Dia up ni. Dia sebenarnya dia pergi belah sini. Tapi awak lukis dia belah sana. Okay. Awak boleh pilih up balik. Macam ni. Awak tekan up. Awak tekan dia yang belah belakang ni. Sak dia pukul pusing. Kalau awak tak nak confuse lah. Nampak? Okay. Okay kejap eh. Kita keluar. Contoh kalau tadi saya nak lukis dekat right plane kan. Okay dia macam ni. Okay kita tekan right plane tu. Plane tu dia ada belah sini kan. So bila kita tekan sketch. Right click kita sketch. Kita tekan up Kita tekan up Kita nampak macam ni Kita nampak sebenarnya Drag plane tu dekat belakang ni Dia, dia jadi macam ni ha. So kalau kita tak nak confuse, Kita tekan up balik Sekarang ni awak pilih yang ni Awak pilih yang belakang dia Left Dia akan pusing ke belakang tu oh, Okay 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 alright So cuba kita lukiskan satu bulat Ambil circle Kita lukiskan bulat boleh detect titik tengah. Yang ni pun boleh detect titik tengah eh. Ha, eh. Titik tengah. Dia boleh detect titik tengah. Okay. Cuba lukiskan satu bulat. Letak dia punya dimension dia. Diameter dia 10 contoh. Okay. Kemudian kita bagi dia dimension kepada titik kosong kosong 20. Okay. Dan X dia adalah 10 okey nampak okey bila kita dah lukis bulat ni eh okey so bila kita dah lukis bulat ni cuba kita pilih extruded boss sekali lagi kita nak extrude kan dia okey kalau awak tengok ni dia akan extrude ke sebelah sana eh nampak eh dia extrude ke sebelah sana So kita tak nak dia masuk ke dalam sebab kat dalam ni dia memang dah solid. So kita reverse direction. Okay. Reverse direction. Sekarang ni kita ada lima. Contoh kita ambil dia lima saja ha, kita nak ni. Okay. Kalau kita nak solid ni berada di sebelah sini, cuba kita buat second direction. Okay, second direction ke sebelah sini. Tapi kalau awak Awak tarik dia uh, sampai sini. Ha, ah, dia penuh bulat tu. Kita tak nak macam ni. Kita tak nak dia macam ni. So macam mana kita nak buat? Second direction ni kita pilih offset. Eh? Oh tapi ni dia kena uh, pilih surface lah. Yang first tadi sepatutnya kita kena buat. Okay kalau kita nak buat dia dekat sebelah sini sebab kita lukis dia dekat sini. Yang first ni. Okay yang first ni kita tukar arrow dia. Blind ni kita tukar, eh bukan, yang ni from ni, from ni kita tukar dia offset. Okay, kita tukar dia offset, contoh tadi saya rasa 70 kan. Ah, ha, nampak? 70 jarak dia. So, yang first ni dia akan pergi ke sini, belah sini. Walaupun kita lukis dekat sebelah sini, tapi dia boleh pergi belah sini. ni just saya nak tunjuk eh macam mana dia punya uh, direction dia lah kalau kita lukis macam ni ha kalau kita nak lukis belah sini tapi kita nak benda tu berada di sebelah sini faham tak maksud saya uh, faham sir tapi faham, kalau sir. kita ada extrude dia tu kan kita padam lukisan dia dekat right plane tu dia hilang juga ke ah uh, tak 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 buat apa nak padam tak kan kita nak extrude dia ke belah plane lain kan Ha. Jadi yang dekat plane asal yang kita lukis tu kalau kita padam, extrude tu hilang ke? Kita padam uh, kalau sketch kita kita padam, dia memang hilang lah Dia akan error lah. Sebab oh. setiap pad kita tu, setiap 3D part uh, 3D section yang kita buat tu dia based kepada sketch kita. Ni saya just nak tunjuk saja. Kalau awak lukis belah sini pun, awak still boleh buat dia dekat sebelah sini. okay Ha uh, so hmm. yang ni buat buat dia blind saja, buat dia sketch plane saja. Eh? Tak apa, kita nak tengok dia, saya tunjuk lagi satu contoh macam mana. Okay, yang ni kita buat macam biasa saja, sketch plane, blind, buat dia 5mm. Okay, right. Okay, nampak eh? Okay, bila kita dah buat macam tu, uh, saya nak benda ni, seketul ni, berada dekat sebelah sini juga. Okay, yang ni trick sikit. Yang ni trick sikit. Saya nak, nak copy dia, saya nak ajar awak. Tengok betul-betul eh. Okey, saya ambil balik right plane. Okey, ambil ni, reference geometry. Reference ke atas ambil plane. Reference plane. Okey, plane ni nampak eh saya nak create satu plane baru. Nampak eh? Okey, so dia base dia adalah plane yang tadi ni, right plane. Yang plane baru dia adalah warna biru ni. Okey, distance dia adalah a uh, tujuh puluh is tiga puluh lima saya nak dia berada dekat tengah tengah sebab saya nak copy dia Ha, nampak dia akan ada dekat tengah tengah tu plane yang baru ni eh okey tiga puluh lima saya klik right saya dah ada satu lagi plane baru kat sini nampak eh semua dapat buat tak ni plane satu ulang saya ulang ulang eh okey right saya ulang kalau tak dapat bagi tahu. okey sekarang saya nak ajar awak nak copy shape ni tanpa perlu lukis. Awak kena create satu plane baru. Okey, sekarang kita ada right plane. Right plane tu berada dekat sini. Bila kita nak mirrorkan shape ni, kita kena ada satu plane lagi yang berada dekat tengah-tengah ataupun satu line lah. Tapi kita buat, saya nak tunjuk pakai plane lah. Okey, yang ini adalah shape dia. So kita ambil right plane, kita klik reference ni nampak kat atas reference geometry. Downkan dia, klik plane. Okay, dia akan detect satu dia akan keluar satu lagi plane yang warna biru. Ini adalah plane baru. Masukkan distance dia titik tengah dia sebab panjang ni tadi daripada sini ke sini 70. So ambil dia sebagai 35. Eh. So awak akan dapat satu plane baru. Plane nombor 2 sebab tadi dia plane 1 ni dah saya delete jadi plane 2. Nampak tak? Okay sir. Okay alright very good. Okey, sekarang bila kita nak mirror mirror. Uh, mana mirror? Ah ha, ni, ah ha, dekat linear pattern ni, awak right awak klik bawah pilih mirror. Eh, pilih mirror, dia akan keluar mirror face or plane. Apa plane untuk awak mirror kan? Ah ha, ambil plane yang nombor 2 yang baru awak buat tadi. Okey, dia detect dah plane 2. Features to mirror. Ah ha, features to mirror ni ah ya. Ha, keluar dah tu seketul kat ujung nampak. Then awak klik right saja. Terus dapat. Ha. Nampak ni, terus dapat. Siapa tak dapat? So, ulang balik je. <laughs> Aduh. Okay. Sekarang ni kita nak mirrorkan yang ni Okay daripada dekat button linear pattern ni kita klik bawah Kita ambil mirror eh klik mirror Okay kita ambil mirror Bila kita ambil mirror dia akan tanya Mana mirror face ataupun plane eh So plane untuk kita mirror ni kita ambil plane yang nombor 2 lah Dia titik tengah klik dia dia akan detect plane 2 Okay features to mirror apa yang kita nak mirrorkan eh Contoh saya tadi saya nak mirakan yang ni seketul ni. So saya select dia. Ha, bila saya select dia terus detect nampak? Dia terus ada satu lagi uh, bonjol dekat sini. Dan klik right je lah. Ha, dah jadi mirror. Hmm. Ni dah jadi mirror. So awak tak perlu ni pun awak boleh mirakan saja. Sebab tu kalau ada orang kalau dia expert part tu symmetrical dia lukis separuh je. Dia lukis part tu separuh je kalau part tu betul-betul symmetrical lah. Sama shape kiri kanan sama ha, dia lukis separuh je. Separuh dia extrude. Lepas tu dia buat plane dia mirror jadi seketul. Sama eh. Okay dapat? Dapat dapat. Oi, bu oi, oi, bunyi ayam pula oi. Okay. Save saya. Save, save sekejap. Okay. Jadi tak? Boleh fo boleh follow? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh. Okay, very good. Okay. Sekarang kita cuba lukis dekat sebelah sini pula. Uh, kita cuba lukis dekat sebelah uh, bawah pula. Okay. Kita lukis belah bawah pula. Kita klik yang surface bawah. Kita klik sketch And then kita normal to Alright so kita ada ni Banyak sikit lah yang ini tak apa Biar eh ini awak nampak line ni adalah plane So kalau tak nak nampak plane ni Macam mana sir so? uh, tak nak nampak Tekan plane ni right click uh, Tutup dia klik mata uh, Tak nampak sudah Okay kalau nak nampak balik tekan dia balik Tekan balik mata dia keluar lah uh, Tekan dia mata eh Kalau nak hide hide lah boleh je. Mana-mana pun boleh. Macam eh? ni awak akan nampak dia. Mengganggu awak. Awak off je lah. Hide. Okay. Sekarang kita nak lukis pula dekat bawah ni. Kita nak cuba. Kita nak cuba sketch. Okay. Kita nak cuba sketchkan dia. Contoh kita nak buat dia. Hmm, satu shape yang lain sikit lah untuk kita potong eh. eh Untuk kita buat dia macam ada angle ataupun apa-apa eh. Pattern eh. Kalau kita nak buat dia ada linear pattern ke apa eh. Okay. Sketch pattern. Okay. Pattern ni ada banyak eh. Ada orang dia tak nak susah dia pakai... Uh, dia pakai line saja Maksudnya awak buat je lukisan yang separuh. Awak buat uh, angle by angle and then dia boleh ni lah. Eh ada juga yang buat dia sebagai uh, bulat satu. Okay kita cuba dulu. Sekejap kita cuba eh. Contoh kita lukis. Ambil center line. Ambil daripada titik tengah ni. Kita buat satu line. Ke sini. Okay. Okay. So kita cuba bagi dia dimension yang ini adalah degree dia sebagai 30. Okey, 30. Kemudian kita lukis satu bulan kita nak dia pertemuan dengan titik ni. Okey. Ini, kemudian aa, kat sini pun kita boleh bagi dah dia punya radius eh. Contoh dekat sini saya bagi radius dia adalah 3. Okey. Ini radius dia adalah 3. Hmm. So diameter dia adalah 6. Sekejap eh. Kalau 6 dia besar sangat tak? Besar sangat eh. Cuba bagi dia 5 saja. Diameter dia 5. Okey. Uh, takut dia bertemu eh. 4 lah. 4-4. Macam besar pula eh. Right. Saya cuba tengok. Okay, kalau kita kata kita buat dia circular pattern, okay, circular pattern, uh, parameters dia adalah yang ini. Okay, sekejap eh, bukan-bukan, sekejap eh, saya nak buat dia circular pattern, circular sketch pattern equal spacing, uh, entities to pattern is arc point ni adalah ah macam ni eh point ni adalah kita titik tengah ni uh, degrees dia adalah uh, dimension angular spacing kalau kita tinggikan bilangan bulat ni nampak eh kalau kita tinggikan bilangan dia jadi 6 uh, 7 8, ha, kalau awak nak banyak-banyak-banyak bulat. Dia jadi, yang ni lah. Ha, nampak eh? Dia akan jadi the whole kepada bulatan ni lah. Kalau awak tinggikan lagi bilangan, dia akan jadi banyak lah. Dia akan jadi lagi rapat lah. Ha, contoh, kita try 8. Ha, kita try 10 supaya dia dapat ni. Ha, uh, cuba kita try 10. Dia dapat 10 ni. Kita dapat 10 sketch circular pattern. Dapat tak circular pattern? Dapat sir. Dapat? Semua dapat? Dapat sir. Dapat. Okay dapat. So then right. Right? Awak akan nampak sketch awak dia ada bulat-bulat-bulat-bulat macam ni. Ha. Uh, eh? Uh, tapi bila kita sketch yang ni, kita akan ada masalah nanti bila kita nak ni sebab yang ini dia hanging. Yang ini saya just nak tunjuk awak uh, macam mana dia buat circular pattern lah. Circular pattern ni kita buat dekat uh, 2D pun boleh, 3D pun boleh. Kita pun boleh juga buat dia 3D lah. Eh, so tak ada masalah eh. Ni saya nak tunjuk awak macam mana kita sketch bila kita buat circular pattern lah. Okay. So kita uh, out. Contoh kalau kita buat dia cut. Contoh kalau kita gunakan sketch ni kita buat cut. Extrude cut. Ha uh, kita nak potong dia nampak bulat-bulat bulat-bulat macam bulat gitu kan. Contoh uh, blind ni kita pilih up to surface, kita pilih surface ni. Kita tengok sampai tak dia potong. Eh, kita tengok eh. Boleh tak dia potong? Ah uh, nampak. Dia error eh. Ribit error sebab dia error sebab kita tak boleh sebab dia ada ni eh ada surface yang dia kosong saja eh. So kita tak boleh ni lah. Just saya nak tunjuk macam mana awak buat linear pattern lah. Nanti saya akan tunjuk macam mana bila kita lukis uh, spot rim, kita boleh pakai pattern ni juga untuk ni eh. So delete saja sketch ni. Okay. So bila kita dah ada semua ni, biasa orang buat uh, untuk ni kita akan buat fillet lah. Eh fillet. Untuk semua shape ni kan dia nampak betul-betul bersegi kan. Ha, sebab tu saya kata bila awak dah ada semua yang dekat bawah ni Semua yang dia punya tree, boss, apa semua ni dah buat Dah settle lah kerja awak Baru awak fillet kan dia Okay Fillet Okay fillet Contoh eh, kalau awak nak buat Cuba kita buat chamfer Kita try buat chamfer Chamfer ni dia dia dia, dia tegak macam ni eh Okay cuba kita chamferkan dekat sini Sebab sini dia line dia ni ha, Macam ni satu Ni satu H hmm, dia lima. Ha. Nampak eh? Dia akan keluar chamfer macam tu. Nampak eh? buat kecil sikit. Tiga. Ha, dia akan keluar chamfer yang macam ni. Tiga. Kalau awak select yang atas dia ni. Ha. Pun boleh. Ha. Dia jadi chamfer eh. Awak tak perlu lukis. Awak boleh buat terus saja pada sini. Okay ni untuk chamfer ah uh, so dia jadi shape awak punya ni macam ni uh, bila kita guna function chamfer okey bila kita guna fillet okey fillet ni kita nak bila kita lukis part kenapa kita perlu macam bonjol dekat tepi ni kan kenapa yang dekat sini ni dekat ring yang sentuh ni kita kena filletkan dia kenapa Maksudnya saya tak faham. Dekat sini, dekat sini kan kalau orang lukis part biasanya kan ni bonjol ni dia dekat part ni. Kenapa kita perlu fillet kan dekat orin ni? Okay, dia well thing ke? Ha? Tak faham. <laughs> Okay, bila kita tak ada fillet, uh, dia akan lebih senang patah eh. Sebab yang fillet tu dia sebenarnya dia menjadikan yang ni dia ada sambah sedikit material lah untuk dia tak easily crack. Okay sebenarnya dekat bawah ni tadi saya nak tunjuk lagi satu cara yang agak mudah untuk awak ni eh. Kita cuba okay chamfer tu tak apa biar dah settle. Kita lukis kat bawah ni pula saya cuba tunjuk lagi satu teknik sketch. Okay sekarang saya nak cuba korek yang belah bawah bagi dia ke dalam sikit. Okay saya tak perlu lukis. Uh, klik yang lain ni tekan control select semua ni. Select ni. Okay. And then dekat sketch, convert entities. So dapat line ni. Okay. Kemudian awak klik yang luar ni. Satu, tekan control. Dua, tiga, eh eh. Sekejap. Satu, dua, tiga. Select semua yang luar ni. Okay select, awak klik offset entities. Uh, offset ke, reverse ke dalam. Uh, jangan lima, ambil dua poin lima. Dan awak akan eh sekejap eh. Okay saya offset entities reverse dua lima and then awak klik right. Dia akan dapat line yang ni. So awak dah ada dah siap dah dia lukiskan yang belah bawah dengan yang tepi tu untuk kita extrude dekat dia. Dapat tak? Redacted on the way. On the way lah. Saya tunggu. Buat dulu macam ni. Dapatkan dia macam ni. Sketch dia dapatkan dia macam ni. Boleh ke? So, tak ulang balik. <laughs> so, Aduh. Okay. Control Z. Control Z. Uh, sekejap saya keluar je lah sketch ni saya delete dulu saya sketch balik eh Okay sekarang ni saya nak korek yang daripada bawah saya nak korek ikut dia punya lukisan ni so kita sketch dekat yang bawah ni klik sketch kita tekan space bar kita normal tu okay alright so saya nak shape yang ni saya, kita tak perlu lukis balik eh tekan satu line tekan control select yang lain Okay, select semua ni sampai dia jadi putus-putus ni biru ni. Lepas tu pergi dekat sketch, tekan dia convert entities. Dia terus dapatkan shape yang sama. Okay, kemudian yang luar ni kita pun tak perlu lukis tapi kita nak dia ke dalam sikit. Eh? So select macam sama, tekan control, select semua line luar ni. Select semua. Okay. Okay, select. Aha. Uh -huh. Okay, dah select semua ni. Kita tekan dia uh, offset entities. Reverse. Oh, sekejap. Dia ada miss satu line ni. Sekejap eh. Saya select balik. Okay. Okay, saya pilih offset entities. Uh, saya nak dia ke dalam, belah dalam 2.5 eh. So yang kuning ni yang saya nak line dia. Then saya klik right. Okay. Dapat? Cuba buat. So apa jadi kalau kita tak convert entities tu? Kalau kita tak convert entities tu, nanti kita kena lukis balik lah. Saya nak shape tu. Ah, ha, Kalau kita tak nak lukis balik, tak payahlah kita convert je line tu. Ah, ha, jadi dia cepatkan kita punya proses lukisan lah. Sebab saya memang nak line tu faham tak kalau awak okay. tak ah okay. ha, kalau awak tak convert entity awak kena lukis balik kena lukis macam bentuk muka orang ni ah ha. lukis kena lukis balik yang ni tak payah lukis kita dah ada line tu kita convert je Okay, boleh dapat tak semua dapat Okay, bila dah ni, kita pergi kepada features. Kita extrude cut. Uh, saya nak potong dia macam ni lah, ke dalam. eh, Okay, potong ke dalam 5mm. Okay, right. Uh, okay, dah settle. So, saya potong dia belah bawah dia. Ha, nampak dia ada shell kat bawah. 5 eh. Uh, saya nak dia jadi macam tu. Okay, kalau dah boleh, kita cuba pakai fillet. Alright. Kita tekan fillet. Kita filletkan. Uh, okay fillet ni dia bergantung kepada radius. Eh? Contoh kalau awak tengok ni radius dia adalah 10mm. Kalau awak pilih circle ni contoh. Awak pilih ni untuk awak fillet. Ah, nampak? 10mm tu nanti kalau awak buat dia 10mm dia jadi macam tu fillet dia. Ah, dia akan tambah material banyak lah. So, biasa fillet ni kita tak adalah besar sangat eh. Based kepada drawing awak. Macam ni 1mm ataupun 0.5 untuk bulatan. Dia akan jadi macam tu. Okay. Bila dah select ni dah okay. Jumlah dia 0.5. Pilih lagi tempat yang awak nak fillet dengan 0.5. Yang ni contoh. Yang ni nak filletkan dia. Okay. Yang belakang atas ke nak filletkan dia. Contoh eh mana, ini 0.5 Macam ni dia dah ganggu chamfer Kalau awak tak perlu nak ni tak perlulah Tapi kalau awak nak buat dia buat je lah Kalau dia ni eh okay. Aa, Kalau yang luar ni pun nak 0.5 Nampak dia jadi fillet Aa, Yang ni pun 0.5 Okay Aa, Semua yang kuning tu maksudnya fillet dia lepas lah Untuk awak buat Aa, Belah dalam ni ke Nak filletkan dia Aa, Dia jadi 0.5 Okey. Yang luar ni. Okey. Dengan yang sini. Bulat ni dah. Okey. Kalau pilih yang ni. Dia akan filletkan juga yang belah luar. Untuk 0.5. Belah dalam pun boleh. 0.5. So bila awak klik yes. Uh, awak nampak awak punya shape tu curvy sikit eh. Nampak dah cantik eh awak punya part tu lah. Uh, dia dah ada fillet. Okay. Fillet bukan uh, kita suka-suka bagi eh. Dia biasa dalam drawing dia akan tulis. Dia akan indicate berapa radius fillet yang awak kena bagilah untuk awak punya drawing eh. Okay. Uh, Ini adalah part yang awak dah draw lah. Hmm. Boleh? Boleh tu. Okay. It's good. Okay. Ada apa-apa soalan? Banyak dah ni kita lukis ni. Ini memang level terror dah ni. Level hustler dah ni. Oh. Okay. Contoh eh. Kalau kita nak mirakan benda eh. Kalau kita nak mirakan uh, sesuatu shape macam ni adalah shape kalau awak klik kat sini, yang ni adalah shape extruded boss yang pertama. Uh, yang ni adalah uh, boss extrude yang kedua. Eh. Okay. Contoh kalau saya nak copy sir, yang shape ni, nak letak dia dekat bawah ni. Macam mana kita nak buat? Saya nak ada yang ni, yang separuh ni. Dekat bawah ni pun ada. Macam mana kita nak buat? Buat plane satu ikat tengah okey macam mana kita nak buat plane dia hmm. macam mana kita nak buat plane dia kat tengah dia top plane dia okey kalau kita ambil top plane okey top plane kan dia berada kat mana ni top plane kat tepi okey yang uh, ni apa right uh, front plane uh, front plane dia dekat bawah betul tak tapi kalau kita tengok dia daripada bawah ni eh, kita susah nak dapat dia punya titik tengah kepada yang ini ke sini uh, eh ke sini yang ni ke sini okey bila kita nak no kita kena ukur dulu cuba kita tengok ukur kita evaluate kita measure ambil surface yang ni dengan surface atas ni uh, berapa dia punya uh, di dia Ha, eh, Ni dia punya yang biru ni. DZ di dia adalah 15mm. So kita perlukan satu plane yang berada di tengah-tengah which is 15mm bahagi 2. So dia jadi 7.5. Okay. Bila kita nak buat reference plane. Contoh dekat features. Reference plane. Okay. First reference. Dia tanya eh. First reference. Contoh kita ambil first reference dia adalah ni. Ha, eh. First reference dia adalah ni. Okay. So kita ubah direction dia. Uh, uh, flip offset dia. Flip offset dia ke sana. So kita nak tadi berapa? 15 kan? 7.5 betul? Ha, uh, okay. So sekarang dia berada di tengah-tengah. Nampak tak? Dia berada di tengah-tengah plane tu eh. Dia dah jadi yang tengah-tengah. So kita ada plane yang satu. Plane nombor tiga. Dia sekarang dah berada di tengah-tengah. So bila kita buat, kita select, kita select, uh, kita select mirror ni, mirror. Okay, mirror face ataupun plane, kita pilih plane yang ketiga tadi. Features to mirror, kita select yang ni. Ha, nampak? Pok, dia ada dekat bawah tu. Ngam-ngam. Cuba tengok. Ha, terus jadi bang. Nampak? Ha, Cuma dia, apa beza dia? Jadi so, uh, yeah. uh, apa dia tu yang dia tak, fillet dia. Ah, dia fillet tak ada fillet. Ah, fillet dia tak ada kan tapi sebenarnya bila kita mirror tadi kita boleh je select fillet dia sekali sebab tu saya kata kalau orang buat uh, 3D modeling ni biasa dia buat fillet ke chamfer ke dia buat sekali uh, eh so semua dia boleh select untuk dia fillet kan tu tak ada masalah lah fillet tu senang je kan uh, eh so saya nak tunjukkan kat awak Uh, 3D model ni dia sangat dinamik eh. Dia ikut pada skill awak. Hatta contoh kalau awak uh, mirror ni tadi awak right click awak edit feature uh, features to mirror ni. Ni dia pilih boss extrude 2. And kalau awak pilih dia chamfer ni uh, dia include sekali chamfer ni dengan chamfer ni. Uh, chamfer satulah dia ni chamfer. Nampak yang bawah tu pun dia ada chamfer. Uh, nampak kan? dia dah ada chamfer dia. Okay. Kalau awak select yang ni. Uh, fillet satu. Uh, tapi fillet satu ni sebab dia banyak eh. So tak perlu awak select dia. Chamfer saja dia akan ikut sekali chamfer. Ini semua features yang awak nak mirror. Nah, uh, eh. Nampak eh. So dia akan ada sekali dia punya chamfer. Mana yang awak pilih dia tadi. Uh, ini cara salah satu lukisan lah. Saya rasa hari ni cukup banyak awak belajar. It's very good. Uh, save dulu. Okay. Ada banyak gini. Uh, revolve card, lofted, sweat boss. Uh, ni nanti slow-slow lah eh. Saya ajar. Okay. Uh, solid work ni dia dia terlalu banyak teknik lah. Dia depend kepada kita eh. Bila kita melukis, setiap orang ada preference sendiri macam mana awak tengok mata awak tengok macam mana nak lukis ni, macam mana nak lukis tu. Cuma dia ada banyak teknik dan shortcut lah. Eh selagi selah uh, semakin banyak awak praktis semakin banyak awak akan dapatlah. Okay, function dia pun awak tengoklah. Sini pun boleh buat simulation semua tapi kita tak cover simulation lah. Masa degree nanti kita akan buat simulation eh. Alright, thank you semua. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.